Assalamualaikum. Balik lagi di channel saya. Masih seputar update kerajaan Brunei dan lainnya. Dirangkum dari RTB News ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Wadaulah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Airi Wadien Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam berangkat ke Vientiane, Republik Demokratik Rakyat Laos bagi menghadiri sidang-sidang kemuncak ASEAN ke-44 dan ke-45 serta sidang-sidang kemuncak berkaitan yang akan berlangsung pada 9 hingga 11 Oktober 2024. Aziz bin Junid, Mufti Kerajaan. Berangkat di hangar penerbangan ke bawah Duli Yang Maha Mulia di Rimba bagi menyembahkan selamat berangkat ahli-ahli kerabat diraja. Juga hadir Yang Amat Mulia Pengiran-Pengiran Ceteria, Menteri-Menteri Kabinet, Ahli-Ahli Majlis Mesyuarat Diraja, Timbalan-Timbalan Menteri, Pesuruhjaya Polis, Pasukan Polis Diraja Brunei dan Pemerintah Angkatan Bersenjata Diraja Brunei.